Assalamu alaikum siku. Erkan Mida. Makamon on nak buka. Casing indoor dia. Saja chari punka on tuk buka casing dia tak jumpa. Deep breath tempo. Dayak. Yo. Idea. Sisitanya. What do you know, Fairuz? Okay. Anya, macam mana nak buka media? Ya, macam dekat base lah, dulu. Macam dekat base satu. Okay. Jom. Okay guys, cara nak buka base satu ni, media. Saya panggil dia ni media helmet. So, first step, buka dia punya, orang kata ni swing ke ataupun louver. So, buka clip dia, kendurkan, buka yang kiri dulu, baru buka dekat yang ada motor swing ni. Flex ke kiri. Okay, letak dulu. Kemudian akan ada skru. Okay, kejap saya ambil screwdriver. Buka screwdriver ni. Buka screwdriver lah. Buka skru dia. Ada satu. Dua. Okay. Kemudian, macam mana nak buka dia ni? Tolak ke atas. Okay. Yang ni kadang-kadang ada klip. Kalau nak buat check ke apa ke, kita boleh buka dia ni. Klip dia tolak ke kanan, yang ni tolak ke kiri. So dah jadi helmet. Sebab tu saya panggil dia ni media helmet. Dah macam helmet kan, MS88. So macam mana nak buka dia? Saya akan cabut dulu klip ni untuk indikator dia. Buka balik warna kuning ni. Kemudian kiri. Okey, kamera belakang sikit. Ni tangan tarik saja ke depan, kemudian ke bawah. Okay. Nampak tak? Tenang je. Masuk gosok lagi. Okay. So, dah macam mana nak masukkan dia juga? Okay, sabar tu. Kita tengok kenapa dia jadi macam ni. Tengok ni. Nampak? Dia ada masuk ke atas, kemudian slot ke bawah. Atas, masuk bawah. Okay, jom. Kita tengok in the really. Okay. Masuk sahaja. Kiri dan kanan ni slot dia. Mana pula slot ni? Tolak kot. Baru boleh masuk balik. Okay. So, semoga bermanfaat. Yuk.